Pengurusi Perikatan Nasional atau PN, Tan Sri Budi Nasir menolak kemungkinan berlaku rusuhan oleh penyokongnya susulan tindakan pendakwaan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM. Beliau berkata PN dan Bersatu adalah parti yang aman dan penyokongnya sedar rusuhan bukan tindakan yang betul ketika rakyat berdepan cabaran ekonomi. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas selesai memberi keterangan di pejabat SPRM di Putrajaya hari ini. Sementara itu, ditanya sama ada beliau akan melepaskan jawatan sebagai Presiden Bersatu dan Pengurusi PN, Muhyiddin berkata, perkara itu akan diputuskan selepas pendakwaan di mahkamah. SPRM dalam kenyataan petang tadi mengesahkan Muhyiddin ditahan pada jam 1 tengah hari tadi. Bagaimanapun, beliau dibebaskan pada jam 8.20 malam tadi. Muhyiddin akan didakwa di Mahkamah Kuala Lumpur esok dan Mahkamah Shah Alam Isnin depan. I don't think so. We are a peaceful party. People are facing a lot of difficulties, hardship. It is not the right thing to do. So they have shown their support for me. I must thank them. And I think they behave well. Now they are performing solat hajat and they are doing other thing. But I think tomorrow they will still come again and support because for them it's not about Muhyiddin. It is about Bersatu dan Perikatan Nasional. So I think they understand this and I think they have taken a proper stand to safeguard the security and safety of our people.